Tapi saya suka awak Icha. Tak naklah nanti awak ghosting saya. Dilu Mika, dilu, dilu. Oh, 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 oh. Udah lari, lari. Dia kat bawah. Main dokter. Eh, sama, sama, sama. Ikan kena in. Oi, tolong. Aduh, siangnya tak ada weapon. Sekejap eh, tak ada weapon. Okay, okay. First aid ada? I got supplies. Tak apa. Tak apa. Ya, dia cuba. Aduh, buat kena belah sini. Oi. Mika, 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 depan ni Mika. Oh, so many, many. Many, many people. Yeah. Mana S10 tadi? Oh ni. Oh ni, S10. Nak ke? Dah ada, dah ada. Dah ada, dah ada, dah ada. Dah ada. Okay. Okay. 150 dengan 20 kanan. Oh, wow. Nice. Nice. Oh, dekat situ. Nice. Nice. Baik, Mika. Nice. Baik, Mika. Atas kali. Nice. Dengar apa tu? Dia keluar. Baik, Mika. Satu lagi, Mika. Nak tangga, Mika. Kita kena. Nice. Kita kena. Tunggu, kita kena. Alah, alah, alah. Ica ni bos. Terganas. Betul-betul. Mantap lah bos. Thank you Azwan. Tak tujuh kena bintang. I love you. Thank you. Kaya, kaya, kaya. Kaya, kaya. Belah sana ada tepi. Watch out. Tengah lah Mika. Okay. Mana dia? Hilang sudah. Oh atas, kena atas. Mika dia low. Oh, panjang-panjang. Oh, sorry. Nak heal ke? Nak boosting? Orang. Oh, kiri pun ada. So, main main ke? Oh, baik Mika. Kiri ada. Hello. Kita ganas. Ganas kita. Ganu ni po, sekmung. Sekmung. Cepi tau. Ini very very low. Belakang ni. Belakang ni ada. Okay. Jumlah Mika itu di tengah. Okay. Kak, tangga nice, tu. Nice, nice. Last guy, last guy, last guy. Mana, mana? Let's go, let's go. Tak tahu, bawah, bawah kanan. Bawah kanan, bawah kanan. Oh, ini bot. Pandai, pandai. Ada
Eh, tak ada kawan ni. Oh, sorry. Aku random. Oh tu? Oh tu orang orang. Watch out. Good. Eh bukan siap sana ke tadi? Watch out. Bukan ni? Eh bukan. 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 Wah Allah. Jom. Bot. Banyaknya flare kan? Kiri satu, kanan satu. Aish. Ya ni lah dekat. Head toward this point. Kita ganas. Kita ganas. Sakit telinga ku. Oh sakit. Dekat. Ada kat wall. Tidak. Nice, nice. Satu je. Tengganas. Kita ganas, kita ganas. Orang ni. Dulu dia. Panik, panik, panik. Dulu lagi. Oh. Kiri seorang. Depan ni. Depan apa? Rumah ni. Go go. Ni. Mata habis gula ni. Kau sia. Ni jadi dah apa dah orang. Ai. Tinggal satu. Tadi kat sini. Ada orang. Hilang. Ada tu. Oh, adalah. Batu Mika. Kat batu depan ni Mika. Puan tadi. Sakit telinga apa, tu. Gila-gila. Sakit telinga. Okay, okay. Tekan weapon, tekan weapon. Sakit telinga. Terpakai ni. Ada kobon. Oh, pau siap. Tak adalah bunuh bot. Pukir, okay, aduh. Bawa water bunuh bot. Wow! Oh, bot. Bot pakai SKS. Padu, padu. Apa? Jalan. Uish, ada orang. Uish. Uish, muat gapo. Mengsingga. Mengsendu. Gak, gak. Ada orang main muat. Kami, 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 Reflect. Ada oh, ada lagi eh. Hello Mika. Baik. Nice. Nice, nice. Tengah reload setahun. Nice. Oh, dah, dah, dah. Nice. Padu, padu, padu. Nice. Nice, nice, nice. Macam ni bos. Tengok dong. Daim ni bos. Tak tiba. Apa tu? Weapon yang boleh pakai skot 8 ke? Tak boleh. 6 ke? Tak pun tepi-tepi batu. Haa, nice. Mau buat benda situ. Buah mangga, buah epal. Lapar. Kuat lah. Ada stick eh? Oh. Nice. Baik dia siang. Setan. Macam ni pun. Ada orang pun lah. Watch out! Sekejap depan apa ada? Haa ni, apa ni? Oh, muka, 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 muka.
Okey. Mana? Mana? Dalam rumah dia. Dalam, watch out. Hmm, ada dia. Cari bom. Nanti kau. Oh, dia pakai WM nak. Pakai pakai. Dia dah buat apa? Tak apa. Ikan ID. Kod 6. Tak apa. Ada, tak dapat. ID lah. Ha? Tak dapat. Oh, dah habis bullet lah. Gilaknya buah. Boleh, boleh. Dia tak boleh. Dia kena full boost kot. Entah. Pula. Betul. Tak percaya. Cuba. Mana ada sisi. Ada orang dalam sini. Fu. Sini, sini. Watch out. Setan tadi. Dekat belakang pokok. Good. Tak apa. Dia tak nak pick. Dengan endok. Bau siang. Dia basa. Tak apa, ID pass. Tak ada. Jom. Oh. Sini, sini. Watch out. Oh, kau ni satu lagi, ni satu lagi. Oh, dah sit. Mana Mika tak ampak? Oh, dia perang. Watch out. Mika. Oh. Kanan pun ada Mika. Oh, so many ya. Eh, kenapa tak angkat? Many people. Bismillah. Nice. Nice, selamat. Nice. Nice, nak pergi belakang. Nice. Wai, caw lu. Lari, lari. Caw lu. Jangan kat orang ni. Eh. Biar, oi. Hmm, bagi siap. Icah ceng lu. Nice. Tinggal depan Mika, empat ekor. Nice. Bye. Watch out. Jemput dia. Bukan tadi. Buat dia. Macam bot. Tapi orang kot. Nice. Eh, duduk sini nampak dia. Eh, sekejap. Nanti. Nice. Duduk kena boom mantap. Oh, kita keras. Mandi. Oh, nampak. Satu. Sekejap. Nice. Tak apa dah. Mika dah. Amanya Mika. Fuh. Nice. Belakang pokok satu lagi. Good. Oh, nampak. Boom. Nice, guys. Mika. Jom Mika, kita bantai dia. Gila lah. Jom. Okay, let's go. Kita pakai WM lah. Aku cabai. Okay. Nice. Okay. Oh, ada depan ni. Go tanker. Ah, sini. Mika. Mungkin ni boss. Nice. Wah, gila. Akhirnya. Oh, Mengamuk. Jika. Nice pen. Ha, konten kah? Konten. Baik.